Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat uh, sejahtera kepada tuan-tuan dan puan. So hari ini adalah minggu kita yang ke-11 uh, untuk subjek pengurusan firma, commercial ah dan service. Alright. Untuk minggu ke-11 ni dia sedikit uh, kompleks sikit uh, tajuk dia sebab kita akan belajar tentang uh, inovasi dan teknologi dalam firma guaman. which kalau secara uh, praktikaliti dia di firma guaman syariah ni dia tidak terlampau banyak sangat teknologi-teknologi uh, yang kita gunakan dalam firma guaman. Tapi ada certain-certain certain situasi, ada certain-certain certain keadaan, ada firma peguaman yang menggunakan sepenuhnya teknologi-teknologi uh, yang ada dalam pengurusan firma mereka supaya uh, dari sudut uh, keaturan dia punya pergerakan firma tu berjalan dengan lancar dan sebagainya. Alright. So kita akan tengok go through satu persatu. Alright. Okay. Dalam topik minggu ni kita akan belajar untuk memahami tiga perkara. Pertama kita akan cuba fahamkan peranan inovasi dalam meningkatkan kecekapan firma guaman tu sendiri. Yang kedua kita akan cuba teroka teknologi terkini yang relevan untuk firma guaman. Bukan sekadar firma guaman syariah tapi civil juga tak terkecuali. Yang ketiga kita akan cuba bincangkan tentang apa cabaran dan peluang dalam penggunaan teknologi. Maksudnya bila kita berada dalam dunia teknologi yang semakin pesat membangun pada masa sekarang, apa cabaran-cabaran kita perlu hadap sebagai pengurus firma dan owner firma dan apa juga peluang yang kita boleh gunakan di masa hadapan dari masa ke semasa untuk kita tambah baik perkhidmatan kita kepada pihak pelanggan kita. Baik. Pertama, apa kepentingan inovasi dalam firma guaman? Peningkatan kecekapan. Kalau kita lihat daripada apa yang saya kongsikan dekat sini, uh, saya kata apa? Automasi proses kerja dalam firma guaman dapat meningkatkan kecekapan operasi. Sebagai contoh, tugas-tugas pentadbiran yang memerlukan pengurusan dokumen, penyusunan file dan pemantauan kes boleh diautomasi menggunakan perisian khusus. Maksudnya kita ada satu software khas yang kita minta, Uh, pihak uh, developer ataupun pihak uh, programmer untuk buatkan untuk firma kita saja. Uh, ada ada firma ya, buat macam tu dia dia nak memudahkan urusan dia buat satu software khas untuk firma dia sahaja. Untuk apa? Untuk dia mudahkan nak select file, untuk sorting file, untuk tengok file-file lama dan sebagainya. um tadi kita tengok biasa kalau kalau firma besar lah, besarlah kewajipannya firma besar dia akan apa uh, ada satu software khas untuk dia sorting dia punya file dia dia punya dokumen dia dalam satu satu perisian yang dibuat khas untuk dia lah. sebab apa dia buat macam tu sebab dia nak kurangkan masa yang diperlukan untuk selesaikan benda-benda rimi-rimi ni ha, Lepas pastu dia boleh buat dia boleh bagi orang kata Uh, peguam dia dan staff dia untuk fokus kepada benda-benda yang lebih penting. Contoh macam advice pada klien, uh, apa? advice pada klien dan juga settlekan kes-kes yang yang berapa uh, berjalan di mahkamah. Okay. Kedua, apabila bila kita dah mula meneroka uh, teknologi dalam uh, firma, pengurusan firma ni, dia boleh meningkatkan perkhidmatan customer service. Ah, ha, maksudnya bila kita dah mula terjebak dengan teknologi di, di uh, apa, masa sekarang ni, dari sudut peningkatan kepada servis pelanggan tu akan dipertingkatkan lah. Maksudnya dari sudut respon yang lebih cepat, lebih pantas dan tepat Ha, ini adalah antara hasil utama yang kita boleh lihat dalam emosi dalam firma guaman tu sendiri. Maksudnya bila kita buat sistem seperti chatbot. Chatbot ni maknanya kita buat, buat page, buat blog dan sebagainya. Kita dah ada chatbot untuk jawab soalan klien tu directly, automatic. Tapi secara umum je lah. Okay, dan sistem pengurusan kita jadi lebih, lebih proper, lebih cantik dan uh, klien pun akan tengok, oh, firm ni memang Well established dan sudut penggunaan teknologi lah. Sudah so, kita boleh bagi respon dengan cepat kepada klien dan sebagainya. Dan klien pun tak perlu tunggu lama untuk dapatkan jawapan ataupun status terkini mengenai kes mereka lah. Kalau kata uh, mereka uh, apa menggunakan himat kita dan kita ada menggunakan software-software yang tertentu untuk uh, apa melancarkan kita punya pengurusan firma kita. Sebabnya bila bila klien boleh uh, dapatkan maklumat dengan cepat, dia dapat tingkatkan akses kepada maklumat dan juga perkhidmatan kepada klien itu sendiri. Dan kita juga sebagai owner firma tu, kita boleh bagi, kita boleh serve servis yang lebih proaktif kepada setiap klien yang datang dan juga klien yang dah lantik kita di mahkamah. Right? Ketiga, dari sudut daya saya. Kalau tengok dalam industri gomai yang yang sekarang ni, memang kita ada banyak Uh, cabaran, banyak uh, persaingan. So salah satu dia adalah dari sudut macam mana kita nak menggunakan sepenuhnya uh, teknologi yang ada. Uh, so apabila kita menggunakan uh, apa teknologi yang ada dengan sebaiknya dari industri guaman kita sekarang ini, dia boleh menarik lebih ramai, lebih banyak klien dengan perkhidmatan yang moden dan dan penting. Dan nah, firma guaman yang menggunakan inovasi seperti teknologi legal tech, platform alam pertanian maknanya ataupun penyelesaian yang dibuat oleh AI Ah ha, maksudnya ada zaman sekarang ni banyak menggunakan AI kalau kita pandai menggunakan AI kita akan berada di depan kita boleh tawarkan servis yang lebih efisien dan lebih cepat daripada firma guaman yang menggunakan old school yang menggunakan cara-cara uh, lama maksudnya nak kena belik dulu dekat dalam buku nak belik dulu dalam dia punya uh, apa carian dalam dia punya list nama sedangkan sekarang ni kita guna teknologi one click you boleh access semua file uh, file telah apa terdahulu file file sekarang file file yang baru dan sebagainya so dia membolehkan klien to access service kita dalam dalam uh, online dan dapatkan advice kita melalui platform digital atau dia gunakan apa-apa uh, aplikasi yang mudah untuk pantau perkembangan case dia orang lah maknanya kita boleh lebih menonjol di pasaran tu dan akan tarik lebih ramai klien yang mencari kemudahan dan kecekapan. Zaman sekarang memang kebanyakan klien dia nak mudah je. Mana firma yang lebih cepat respon kepada dia, itulah dia akan cuba untuk uh, apa orang kata istilahnya uh, uh, appoint ataupun dia akan jumpa dan sebagainya. Right? Okay. Teknologi terkini dalam firma government. Pertama dari segi Wah, software untuk pengurusan kes Software untuk pengurusan kes ni adalah Satu alat yang membolehkan firma guaman tu Untuk menguruskan kes-kes Dengan lebih sistematik dan efisien ha, Dia sangat membantu dalam penyusunan dan pemantauan Dan pelbagai dokumen, bentuk dokumen Apa bukti nota dan jadual perbicaraan nah, Firma guaman ni dapat akses maklumat dengan cepat dan mudah Dan kita boleh kurangkan masa yang sekarang untuk cari dokumen Biasanya bila bercakap pasal Kes ni peguam ni dia banyak bermain dengan masa. Bila bermain dengan masa, kita banyak habiskan masa dekat nak mencari dokumen-dokumen lama. Jadi itu yang pentingnya apabila kita uh, ada satu software untuk pengurusan kes. Okey. Uh, so macam itulah dia okay, pencipta. Okay, apa antara faedah dia? Faedah dia adalah pertama, kita akan lihat pengurusan dokumen tu akan lebih teratur. Kedua, dari sudut uh, penyusunan jadual akan lebih efisien. Ketiga, akan mudah untuk berkolaborasi antara peguam dan staf uh, kalau tengok pada penjelasan yang saya tulis kat situ, tuan-tuan boleh baca sendiri lah. Right? Uh, kita boleh tengok bila kita ada software untuk pengurusan kes tu, tiga benda ni memang kita akan nampak dengan jelas lah. Right? Okey. Kecerdasan buatan AI lah biasanya. Okey, eh, dari sudut AI ni sekarang ni kita menggunakan secara meluas, sangat meluas, bukan dalam bidang kita saja tapi dalam banyak bidang um, berkaitan undang-undang untuk uh, membantu peguam tu sendiri melakukan uh, research pertama research yang lebih utama uh, dengan lebih cepat dan tepat. Yang mana AI ni dia ada dia ada full access untuk kes-kes yang sama dan dia boleh bagi cadangan untuk membuat hujah kita di mahkamah atau uh, teliti keputusan-keputusan mahkamah yang terdahulu dan antara faedah yang saya lihat bila kita fully menggunakan uh, uh, AI ni adalah kita pertama kita boleh jimatkan masa, kedua dari sudut ketepatan tu boleh jadi lebih tinggi dan ketiga kita boleh optimumkan sumber-sumber rujukan kita maksudnya kita boleh gunakan sebaik mungkin. Contoh macam sekarang ni, kita ada chat GPT. Kita bukanlah kata kita boleh terima sepenuhnya apa yang chat GPT cakap, tapi at least kita boleh jadikan reference Maksudnya kita boleh cross check. Kita tak perlu cross check antara chat GPT dengan uh, dokumen asal. Maksudnya kalau kita kita refer berkenaan dengan uh, kes uh, di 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 mahkamah kita perlu pastikan kes tu betul tak apa yang di, dikongsikan oleh chat GPT dan sebagainya. Right? Takut kita salah lah. Okay. Okey. Ketiga, blockchain. Blockchain ni um, erm tambah sekarang ni dia di terapkan dalam pengurusan firma guaman untuk pastikan dan keselamatan dan integriti data. Ni, blockchain ni kalau kita tengok dia teknologi yang membolehkan transaksi dan dokumen tu disimpan dalam satu sistem yang tak boleh diubah atau dimanipul. Ah uh, dia ada safety feature yang tinggi lah dalam, dalam dari sudut penyimpanan data dan juga dokumen guaman tu. Faedah dia antara faedah dia first dia, dia ada satu safety yang sangat tinggi. Yang kedua uh, dari sudut nak trace dokumen yang jelas. Yang ketiga dia ada kurang risiko untuk penipuan. Maksudnya uh, bila disimpan dalam blockchain tu. Uh, blockchain ni kalau uh, apa mana kita tengok dalam cerita dia satu safety punya software untuk penggunaan Uh, kita lah dan satu dia punya cost ni sebenarnya agak tinggi tapi tak apa kita belajar untuk kita faham cara penggunaan blockchain dan sebagainya Okay Seterusnya dari sudut e-filing dan kod ha, E-filing ni menunjukkan sistem pemfailan dokumen yang dibuat secara digital ataupun atas talian lah Maknanya e-kod ni adalah platform membolehkan sesi perbicaraan dibuat secara maya yang mana kedua sistem ini membolehkan peguam dan mahkamah berinteraksi tanpa perlu hadapan secara fizikal kita pernah buat sistem uh, e-court bukan e-filing e-filing court e masih lagi perlu dibuat secara bersemuka tapi e-court kita pernah buat saya pernah kendalikan kes secara atas talian melalui uh, apa, uh, apa, Google Meet uh, pada uh, semasa zaman Covid tengah melanda pada 2020 ke 2021 pada waktu itu tu memang mahkamah menggunakan sepenuhnya am um, uh, secara atas talian dan kita pun sangat sebenarnya sangat memudahkan bila menggunakan atas talian ni cuma dari sudut satu sudut uh, kita nak elak dari sudut berlaku penipuan penipuan tu maknanya kalau kata kadang-kadang orang boleh manipulate muka dia suara dia so kita mahkamah dia nak elakkan benda, benda macam itulah so benda tu masih lagi dalam peringkat kajian dan sebagainya untuk kita tengok sama ada mungkin kita boleh laksanakan e-filing dan e-court ni pada 5 tahun akan datang dan sebagainya tak tahu lagi tengok tapi di mahkamah sivil dah ada e-filing dan e-court ni dia orang dah buat. Ha, boleh je dia buat dan dia ada sistem dia orang. tu saya kata sistem yang diorang develop sendiri yang diorang memang buat khas untuk uh, mahkamah sivil. Dan dia sudut faedah dia kalau kita tengok. Proses dia akan jadi lagi cepat. Kita tak perlu pergi ke court, kita hanya duduk depan komputer di pejabat kita pakai pakai lengkap uh, court kemudian kita dah boleh appear depan depan mahkamah dan sebagainya. dan sudah kemudian access dia. Semua pihak boleh access. Okey cuma dia kekurangan dia ialah kalau siapa-siapa pihak boleh access susahlah kita nak fokus kepada pihak-pihak uh, sahaja bila perbicaraan. Ha uh, kalau kemudian kita boleh tingkatkan produktiviti Ha lah. uh, maksudnya kita boleh kurangkan um, penggunaan kertas dan pemfailan secara manual. Maksudnya kita boleh fokus kepada Uh, preparation case dan juga serve the apa service to client pada yang dengan lebih baik lah. Right? Okay, antara cabaran dalam penggunaan teknologi. Kita ada cabaran ni. Yang pertama, cost kita nak implementkan benda tu. Uh, ni cabaran yang paling utama dalam kita nak terapkan teknologi dalam firma guaman. Cost nak implementkan. Bila kita memilih untuk membuat satu Uh, software khas untuk firma kita Akan ada satu kos yang sangat tinggi untuk kita keluarkan Sebagai contoh Kalau tuan-tuan memilih untuk Membuat uh, website Kos untuk membuat website tak murah tuan-tuan Bukan 100, 200 tidak Kos untuk membuat Satu website uh, Untuk firma Guamain main Boleh mencecah sehingga Puluhan ribu ringgit ha, Walaupun nampak Klik-klik je tapi kos dia boleh mencecah sehingga puluhan ribu ringgit, belasan puluhan ataupun mungkin ada yang buat sampai ratusan. Okey, tapi kita tengoklah dari sudut kemudahan dia bila kita tengok oh sini ke website yang harga puluh ribu dah puluh ribu ratus ribu tu dia memudahkan berbanding tuan-tuan buat uh, boleh nak buat yang harga ratus-ratus tapi hasil dia tak tak semen seber seberapa seberapa bagus Uh, yang harga ribuan lah uh, Sebab kos dia biasanya merangkumi Masa uh, developer tu Untuk buat uh, dan dia kena Bayar satu sewaan Untuk dapatkan domain Kita contoh macam saya saya Kalau saya nak saya buat uh, website Saya nak dapatkan domain website MSP ataupun Muhammad Syarafi Partners Nak kena dapatkan benda tu kena bayar dan lah, sebagainya So kos dia adalah satu salah satu benda Yang paling besar dalam kita nak terapkan teknologi maklumat teknologi teknologi dalam firma kita lah okay? nak kena laburkan nak integrate teknologi to the latest in teknologi dan kita kena beli software baru kena labur dengan software yang yang baru okay? dan kita nak kena sediakan latihan kepada kaki tangan kita dan semua benda ni memerlukan sumber kewangan yang sangat besar dan mungkin menjadi uh, sedikit halangan kepada firma guaman yang kecil Uh, untuk firma government baru berkembang. Okey. Baik, antara faedah dan cabaran dia. Kedua faedah dan cabaran ni kita sekali kan jelah. Okey. Kos dan peralatan, kos peralatan dan perisian. Kedua, latihan untuk staff. Ketiga, return of investment. Kedua-dua yang atas, uh, kos peralatan dan perisian ni mungkin tuan-tuan boleh sesuaikan uh, suaikan mengikut keadaan semasa. Tapi return of investment ni satu benda yang kita kena lihat untuk jangka masa panjang. Ha, walaupun teknologi tu sendiri dapat kita tingkatkan apa efisiensi kita, efisiensi, ha, efisien kita jangka masa panjang, tapi uh, kita juga kena pastikan bahawa dengan pelaburan penggunaan teknologi ni dapat bagi pulangan yang berbaloi dalam satu tempoh yang munasabah. Ah, uh, maksudnya Contoh macam kita buat website okay. Apa pulangan kepada website kita tu Untuk dalam tempoh yang panjang Kita ambil dah 10 tahun Apa pulangan dia Orang akan mengenali kita secara atas talian So itu itu ROI yang kita nak Dalam firma orang Bukan kita nak duit ha. Duit ni akan datang apabila Klien tu bersedia untuk nanti kita Tapi untuk mendapatkan Uh, Pulangnya dari sudut pelaburan kepada teknologi itu adalah kita nak orang kenal firma kita, kita nak orang tahu siapa firma kita dan sebagainya. Right ni okay. kedua ketahanan terhadap perubahan. Maksudnya uh, kita tengok dari sudut uh, cabaran, cara uh, cabaran dari sudut kos, dari kos dari sudut uh, penggunaan teknologi ini adalah dari sudut ketahanan terhadap perubahan. Maksudnya kebanyakan firma Gorman terutamanya yang, yang old school lah. Ha, mungkin dia, dia dia ada sikap konservatif sikit dalam nak terima perubahan ni. Banyak firma agama ni dia dia masih berpegang kepada cara kerja manual dan lebih suka gunakan sistem yang dah lama. Kita tengok benda tu memang melambatkan dan merenyahkan. Ha, walaupun teknologi tu dah memudahkan tapi dia still rasa macam aku lebih suka cara lama. Ah ha, macam tu. So Uh, antara faedah dan cabaran kita melihat ialah pertama, sikap tradisional. Itulah uh, yang kalau ni lebih fokus kepada peguam-peguam uh, ataupun staf yang merasakan bahawa uh, guna cara kerja lama lebih lebih sesuai dengan jiwa mereka. Dia tak nak berubah. Dia nak duduk dalam comfort zone. Itu ah, susah. Okay. Kedua, kurangnya kefahaman. Maksudnya, tak semua peguam ni dia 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 mahir dari sudut teknologi dan dan dia faham untuk nak manfaatkan sepenuhnya teknologi. Jadi kena belajar untuk terus belajar. Kita kena belajar untuk fahamkan dari masa ke semasa. Dan ketiga dari sudut perubahan proses kerja lah. Menggunakan teknologi baru ni mungkin perlukan satu perubahan yang besar dalam firma guaman untuk beroperasi. Yang mana perubahan ni mungkin timbulkan sedikit ketegangan lah antara Uh, newcomer dengan oldtimer uh, Kalau newcomer ni biasanya dia lebih uh, more to teknologi punya uh, Ni lah tapi oldtimer ni dia lebih suka kepada yang Yang lama yang penggunaan yang lama guna buku Guna apa catik dalam tu dan sebagainya, catik dalam buku Buku dalam buku dia punya buku cat, keluar masuk case Sedangkan yang newcomer su suka guna kepada teknologi klik-klik masuk, klik-klik masuk data dan sebagainya so kat situlah dia punya perbezaan dia Okay, ok dari sudut keselamatan data ini pun antara isu besar dalam firma guaman dimana bila kita berurusan dengan uh, maklumat sensitif yang melibatkan kes-kes uh, klien kes mengundang dan juga dokumen mahkamah dengan adanya teknologi yang uh, latest, pengurusan teknologi latest blockchain dan sebagainya risiko untuk serangan cyber dan juga korak data ni memang ada. Ha, kita kena pastikan bahawa data ni disimpan dalam sistem tu diprotek dengan cara yang paling selamat dan boleh kita percayalah. Okey, antara faedah dan, dan, cabaran ni serangan cyber ni adalah benda yang paling utama. Maksudnya virus punya serangan ataupun hackers ah ha, itu antara serangan-serangan cyber yang yang confirm kita akan lalui dan kita akan hadap kalau kita tak ada satu sistem keselamatan yang bagus untuk pastikan uh, kita punya sistem resian uh, pengurusan firma kita tu uh, baik. Okay. Ini biasanya hackers lah, hackers banyak ni. Uh, kehilangan data, ini memang biasa berlaku. Kalau macam contoh, uh, biasanya banyak berlaku ni kalau kes-kes bila tak buat backup lah, tak buat backup, lepas tu dia Ha, terus ha, simpan saja di satu tempat tak buat 2 tiga backup uh, ha, tu dia akan dia akan menyebabkan uh, kehilangan data-data klien lah ha, ketiga dari sudut kerahsiaan dan privasi ha, peguam sendiri kita ada tanggungjawab kita ada tanggungjawab kita untuk menjaga kerahsiaan dan privasi maklumat klien kalau kita guna uh, fully teknologi digital kita ni dia sebenarnya boleh tingkatkan uh, risiko untuk kebocoran maklumat kalau kata sistem tu tak diprotect dengan baik uh, yang boleh macam mana apabila risiko di kebocoran betul berlaku dia akan menyebabkan reputasi syarikat kita akan uh, tercalar lah okay. dan yang terakhir ialah peraturan keselamatan data maksudnya firmware guaman tu kita perlu kita sebagai owner firmware kita perlu patuh peraturan keselamatan data yang ketat seperti akta perlindungan data peribadi kat Malaysia nilah ha ni, lah. uh, ni Memang perlukan satu pelaburan dalam uh, untuk pastikan teknologi itu dia follow standard, standard dan langkah-langkah keselamatan yang sesuai, right? Okey, apa strategi kita nak galakkan penggunaan teknologi? Pertama, mesti kena buat latihan berterusan. Kita kena latih staff untuk gunakan teknologi baru. Bila kita dah beli satu satu software untuk kegunaan firma kita, kita kena latih staff kita. Tak boleh kata saya tak ada masa dan sebagainya. Tak boleh. Kita mesti adakan masa untuk kita latih staff kita untuk sentiasa menguasai teknologi yang kita ada. Teknologi terkini yang kita ada dalam firma. Mana bila latihan tu dibuat secara sistematik, staff akan lebih cekap dan produktif untuk gunakan uh, apa apa alat-alat uh, terbaru dan dia akan men men meningkatkan efisiensi uh, firma kita uh, dari sudut pembelajaran dalam talian boleh buat latihan secara berperingkat dan penilaian secara berkala. maksudnya kita boleh buat tiga benda ni kita nak buat secara online boleh berperingkat boleh dan penilaian secara berkala pun boleh uh, untuk pastikan staff kita ni boleh faham kepada uh, penggunaan teknologi tu sendirilah okay, kedua pembangunan infrastruktur. Kita nak kena sediakan peralatan yang mencukupi. Sebagai owner syarikat, kita mesti sediakan semua benda. Kita nak guna kita nak guna satu-satu software tu, kita mesti sediakan dulu. Baru kita, baru staff kita boleh follow. Kalau kita tak sediakan, kita hanya bercakap secara teknologi atau secara on paper. Ke staff tak akan faham, staff tak nampak benda tu. Jadi kita sediakan dulu apa benda yang kita nak guna. Apa benda yang kita nak contoh, kita nak gunakan tab. tab ni pun salah satu daripada apa benda-benda uh, uh, moden yang kita ada. Kita nak guna pentek. Kita hanya beritahu pada staff, okey kalau kita ada tag yang semua kita akan mudah buat Tapi tag ni tak disediakan. Jadi mungkin kita boleh sediakan dulu dah, dah sediakan okay, dalam sudut penggunaan. Okey dalam tag ni saya dah sediakan uh, apa cloud, iCloud dan sebagainya untuk tuan-tuan simpan semua kes-kes yang tuan-tuan buat simpan dalam tag yang disediakan. Boleh akses di mana-mana. Uh, janji ada wifi dan sebagainya. So, kat situ, kita dah sediakan peralatan yang mencukupi untuk kita punya staff. Okay. Kena, kena, apa, kita boleh sediakan uh, apa cloud, iCloud ataupun uh, latest punya teknologi, telefon dan sebagainya. Dan juga paling penting ialah uh, internet lah. Kalau boleh, sediakan lah internet yang baik dan bagus untuk uh, syarikat biasanya. Macam kita di di firma Guaman banyaknya sekarang kita guna Unify ataupun Maxis Fiber ataupun DG Fiber semua sekarang menggunakan fiber belaka. Kita semua kan nak laju. Dulu lalu jalan lama sekarang ada ada highway kita lalu ikut ini. Okey. Itulah lebih kurang contoh ya? Ketiga, dari sudut kolaborasi. Kita kena ber, kena berani untuk berkolaborasi dengan uh, penyedia teknologi tu maksudnya kita kena collab dengan siap mana-mana penyedia teknologi untuk pastikan firma goman kita ni boleh uh, dapatkan servis untuk penyelesaian yang tepat dan sokongan dari sudut teknikal secara berterusan. Dan penyedia teknologi juga dia boleh bantu untuk latih staf kita dan sediakan uh, software yang lebih khusus pun mengikut kepada keperluan firma. Sebabnya kadang-kadang ada certain rumah dia tak perlukan uh, yang kompleks sangat ada yang sekadar simple simple je tapi benda tu kita kena minta bantuan daripada uh, penyedia teknologi lah, uh, maksudnya apa yang kita boleh buat adalah kita boleh uh, per, apa, sharing the knowledge uh, dengan uh, apa, penyedia teknologi tu sendiri, yang kedua dari sudut sokongan teknikal tu sendiri yang berturusan dan ketiga dari sudut dari kita nak uh, customize the system uh, maksudnya kita nak sediakan sistem tu mengikut keperluan atau apa perusahaan firma guaman kita sendiri right okey so sekarang kita dah ada di aktiviti mingguan seperti biasa tuan-tuan boleh tengok uh, dua dua kajian kes uh, contoh penggunaan teknologi dalam firma guaman saya minta tuan-tuan untuk sediakan dan nanti kita akan buat satu diskusi macam mana teknologi tu boleh tingkatkan kecekapan operasi firma Okay, kalau kita tuan ada sebarang persoalan tentang uh, topik kita minggu ni boleh ajukan dalam uh, kita punya grup. So saya rasa setakat saja nanti kita akan sambung dengan topik yang lain insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.